setuju dengan rekan-rekan dari Jopes dan sebagainya sebentar tadi. Cumanya saya ingin rumuskan di sini bahwasanya ketika ini memangnya pengundi di Sabah ini, untuk makluman saya tadi sebentar pukul 7.45 lebih kurang, saya sempat mengundi di SK Pinawantai dalam Dun Matunggong. Apa yang saya lihat di situ adalah tentang kecenderungan pengundi pada ketika ini. Sudah semestinya ialah berkaitan sangat dengan keselamatan dan pembangunan, tapi saya melihat itu bukan hanya berkisar pada perbezaan umur atau sebaliknya. Cumanya apa yang saya lihat di lapangan ialah semata-mata tentang keinginan rakyat untuk akhirnya melihat akan ada satu kerajaan yang stabil dan tidak ada lagi isu ketidakstabilan yang mana ini mempengaruhi sentimen pada ketika ini, yang mana rakyat kelihatan sedikit marah dengan keadaan yang mana seolah-olah undi rakyat ini dipermainkan. Ada juga sedikit kata-kata di lapangan yang mana message adalah jelas. Dia kata siapapun yang memerintah haruslah ingat pengorbanan rakyat. Pada ketika ini kita bukan hanya berhadapan dengan ketidakstabilan politik ataupun keadaan kucar-kacir yang disebabkan oleh perebutan kuasa di kalangan ahli politik, tapi juga kita berhadapan dengan isu yang paling getir pada ketika ini, yaitu pandemik, dan itu adalah pengorbanan yang besar rasanya. Saya melihat di situ isu ini adalah isu utama pada hari ini, yang mana semua rakyat Sabah mengundi. Cumanya saya mengandaikan di sini bahwa sebagaimana yang disebut oleh Dr. sebentar tadi, kita masih ada ciri-ciri kebimbangan di kalangan pengundi tentang penularan pandemik ini, dan saya menjangkakan isu ini akan menyebabkan penurunan sedikit peratusan mengundi. Kita biasanya berhadapan dengan 60% hingga 70%, tapi rasanya pada ketika ini disebabkan pandemik itu dan kemarahan rakyat tidak mungkin akan mencapai sehingga ke 70%. Ada kemungkinan kurang daripada 60%. Dan doktor menyatakan tentang kemarahan rakyat dan juga percaturan politik oleh ahli politik. Adakah ini diterjemahkan dalam juga jumlah ahli ataupun calon yang sedikit ramai bertanding di satu kawasan, 5, 6, 7, 8, 11. Adakah ini juga bagaimana rakyat bereaksi kepada jumlah calon ini, dan juga adakah ini mungkin akan menjadi penentu kepada bagaimana mereka mengundi, diterjemahkan kepada pangkah mana yang mereka akan lakukan? Sudah semestinya jumlah calon itu adalah petanda bahawa rakyat sudah semakin tidak selesa dengan keadaan sekarang. Maknanya di situ ada gambaran dalam kalangan pengundi di Sabah ini bahwasanya kepercayaan terhadap pemimpin-pemimpin sedia ada itu makin terhakis. Jadi akhirnya wujudlah 11 penjuru, 10 penjuru. Dan ini memberi gambaran pada rakyat yang tidak bertanding, maksud saya pengundi umum, bahwasanya terdapat keperluan untuk akhirnya semua politician yang menang maupun yang tidak untuk berlapang dada akhirnya dan fokus sangat pada rakyat. Saya melihat benda ini bukan benda yang main-main dalam kalangan pengundi pada ketika ini. Semalam saya ada berbual dengan beberapa orang pengundi di Matunggong. Mereka mengatakan siapapun kita undi sama saja. Itu bermakna terdapat sedikit kecewaan dalam kalangan pengundi, yang mana harapan kita supaya jangan lagi benda ini berulang. Semalam pun ada 1-2 orang pengundi menasihatkan, meminta supaya akhirnya benda ini, message ini sampai kepada politician. Jadi saya rasa isu itu adalah isu yang seharusnya diberi perhatian. Kenapa sama saja, Dr. Romzi? Kenapa rakyat itu menyatakan siapa pun kita mengundi sama sahaja? Baik, ada beberapa isu yang cuba dibangkitkan di sini. Yang pertamanya ialah keinginan gambaran bahwa politician pada ketika ini lebih mementingkan faktor pengaruh secara pribadi, faktor untuk menjaga kepentingan diri. Kalaulah semua politician itu fokus sangat pada pembangunan rakyat, membantu rakyat, sudah semestinya pilihan raya pada 2 tahun ini tidak akan berlaku. Sebabnya haruslah
mana-mana pihak pun harus berlapang dada untuk kenapa tidak kita fokus pada rakyat. Rakyat sudah berkorban untuk kita. Mengundi itu pun satu pengorbanan. Ada setengah pengundi di lapangan mengatakan bahwa kalaulah kita tidak mengundi dahulu, apa akan jadi? Sudah pastinya politician pun akan menggaruk kepala. Jadi itu menunjukkan bahwa ialah kemarahan disebabkan. Kenapa saya katakan sama saja ialah mana-mana pihak pun dia kelihatan seolah-olah fokus sangat pada isu pribadi. Ada juga rakyat yang mengatakan kalau dia jadi YB pun akhirnya dia hanya akan fokus pada mengayakan diri. Betul. Dan akhirnya untuk mempertahankan diri ataupun mendapat kuasa. Sedangkan semua itu haruslah diletakkan di tangan rakyat.